Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan juga selamat malam kepada semua ahli KPP Putrajaya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya yakin anda telah pun mendengar hujah daripada jurulatih kita mengenai kenapa perlunya kurang cuti di Malaysia. Pertamanya, beliau berbicara mengenai kos yang tinggi, di mana beliau katakan pada hari ini ada, jika ada cuti-cuti yang ada di Malaysia ini berlaku, maka majikan terpaksa membayar lebih untuk gaji mereka dipanggil, senang dipanggil, tiga kali ganda untuk seseorang. Betul atau tidak? Itu hujah. Dan beliau juga ada berkatakan kepada kita mengenai apabila berlaku cuti lah akan berlaku kos yang tinggi dan juga pembaziran yang berlebihan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya tunjukkan kepada anda sebenarnya adanya cuti ini sebenarnya memberikan manfaat yang lebih kepada kita, manakala pembaziran pun tidak akan berlaku. Baik, saya bawa anda semua kepada satu situasi di Malaysia. Kalau kita di Malaysia ini, apabila berlakunya Tahun Baru Cina sebagai contoh, anda pasti akan tahu berlakunya promosi-promosi barangan-barangan tertentu seperti makanan dan minuman oleh syarikat-syarikat besar seperti Giant dan juga Tesco, Maidin dan juga sebagainya untuk meraihkan hari-hari raya yang berlaku ataupun hari-hari yang bakal yang akan mendatangkan cuti kepada pihak rakyat ataupun kita semua. Adakah ini pembaziran? Saya katakan ia tidak. Ini satu peluang untuk orang-orang yang berada di kerja bawahan ataupun atasan untuk membeli barangan secara murah dan boleh dibeli secara bukan. Ini bukan satu pembaziran tapi satu keuntungan kepada kita rakyat Malaysia. Yang itu saya tunjukkan, saya patahkan hujah yang amat berhormat di seberang sana. Baik, keduanya, apabila beliau menceritakan tentang saya telah menceritakan tentang harga-harga istimewa dan juga pelaburan dan kos. Tuan-tuan dan puan-puan, saya katakan kita tidak perlu untuk kurangkan cuti di Malaysia, cukup memadai yang apa telah Malaysia berikan kepada kita. Kerana saya yakin dan pasti yang amat, yang apa yang ada berada di hadapan saya ini, sebagai contoh Cik Syahril sekalipun, perlukan cuti untuk mendatangkan produktiviti yang baik dalam situasi kerja beliau. Kalaulah beliau pada hari ini 24 jam bekerja ataupun hari-hari bekerja tanpa ada cuti-cuti, untuk cuti Tahun Baru Cina, untuk Deepavali, untuk Hari Raya, saya yakin dan pasti produktiviti kerja beliau pasti akan menurun. Kerana kita merujuk kepada psikologi badan kita yang memerlukan untuk seseorang itu melakukan kerja dengan baik, perlu ada rehat yang mencukupi. Sebab itu saya katakan kita tidak perlu, terutamanya Cik Rau yang akan menghadapi pihak raya umum ini. Beliau sendiri telah berbicara kepada kita mengenai akan berlakunya stres untuk menunggu sama ada bila pihak raya ini akan berlaku. Sebab itulah adanya Tahun Baru Cina yang baru-baru ini, beliau boleh melepaskan lelah beliau selama seminggu untuk mendatangkan kebaikan kepada tubuh kerana menghadapi tekanan kerja. Sebab itu saya katakan kita tidak perlu sama sekali untuk kurangkan cuti kita di Malaysia. Itu sahaja hujah saya pada hari ini. Saya mohon yang kedua itu jangan patahkan hujah, sebab saya rasa beliau ada poin-poin yang berharga untuk dilontarkan kepada kita.